Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah berkenan berangkat ke majlis perasmian pembukaan Expo Antarabangsa Perak 2019 PX 2019 di Dewan Indramulia Ipoh. Keberangkatan tiba baginda diiringi Menteri Besar Perak Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dengan beberapa barisan Exco Kerajaan Negeri. Baginda kemudiannya berkenan merasmikan majlis berkenaan sebelum mengadakan lawatan pameran. PX 2019 merupakan acara terbesar yang pernah diadakan di negeri itu dan merupakan platform untuk meningkatkan peluang perdagangan, perniagaan, pelaburan dan ekonomi sama ada dalam negara dan di peringkat antarabangsa. Turut diadakan pameran niaga, dialog pembangunan antarabangsa Pangkor, Festival Perak dan Pertunjukan Kebangsaan Perak. Acara berkenaan akan berlangsung selama 4 hari bermula hari ini.